Keputusan sama ada umat Islam dibenar kembali menunaikan solat di masjid dan surau bakal diketahui minggu ini. Jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama, Ahmad Marzuk Syahari, mesyuarat khas Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia Jumaat lalu telah mengambil kira pandangan daripada pelbagai pihak. Ia melibatkan pakar-pakar perubatan daripada Kementerian Kesihatan dan Cendekiawan Islam meliputi mufti-mufti negeri selain Exco Kerajaan Negeri. Sehingga kini pihaknya masih menunggu keputusan Kabinet untuk dibawa kepada Majlis Raja-Raja. Kita telah simpulkan bahawa dalam situasi sekarang ini ada pendekatan tertentu yang boleh kita laksanakan. Untuk mengumumkannya, saya tidak ada sumber kuasa itu kerana ia terpaksa melalui proses yang lain. Kesimpulan dah ada, SOP dah ada, telah diperbincangkan dan dia perlu melalui mesyuarat Majlis Keselamatan Negara yang setiap hari kita bermesyuarat dan juga selepas itu dibawa kepada Kabinet untuk diperhalusi lagi dan akhirnya dibawa kepada pihak berkuasa agama negeri, tuanku-tuanku dan juga Majlis Raja-Raja untuk diperkenankan. Beliau menyatakannya selepas menyampaikan sumbangan keperluan asas kepada keluarga Asnaf di Tanah Merah, Kelantan.